Hadirnya di. Okey, nombor dua senang, pindah-pindah saja boleh? Patut kita buat ke? Patut buat ke tidak? Tak, okey senang. Okey, dapat terus eh. Ini pindah-pindah saja. Pindah. 2x bagi kecil 1. So 2x tambah 1. Satu benda. Sini x tolak 2. Satu benda. Lagi besar ke lagi kecil? Dilorek kat mana? Dilorek dekat? Dilorek kat mana? Dilorek dekat atas. Ha. Lorek kat atas. Clear? Hadirnya diriku. X pen 2x kali x jadi 2x kuasa 2. 2x kali negatif 2 jadi negatif 4x. Yang ni jadi positif x, ni jadi tolak 2. Lagi besar kosong, kosong. So maksudnya 2x kuasa 2 tolak 3x tolak 2 lagi besar daripada kosong. So persoalannya dekat sini, jawapan dia A ke C? Soalan ni, jawapan ni A ke C? Allah, kena pakai minyak rambut apa ni? Kabut. C. Jawapan sebenar A ke C? Jawapan sebenar. Okay. Kenapa A? Eh, kenapa C? Kenapa bukan A? Why? Jawapan sebenar apa? Dikit permulaan tu. Tak dengar. Dekat mula tu pun dia kira juga. Eh. Ha. Dua tu dia kira juga. Tapi adakah dia lagi besar daripada dua atau lagi besar sama dengan? Lagi besar sama dengan. Lagi besar sama? Sama dengan. Ni perlu formula ke? Tak perlu. Ni biasa. Pindah-pindah je. Ha. Ni pindah-pindah je. Yang macam before ni awak buat. Yang ni. Contoh kan. X sama dengan 2. X sama dengan 3 per 2. Sebelum dia jadi ni, dia adalah X tolak 2. Ini pindah. 2X ni pindah. Tolak 3. Kosong. Kembangkan. Clear? Boleh-boleh? Kalau laju, cakap laju. Kalau tak faham, cakap tak faham. Boleh-boleh. Apa je kita dengar suara awak sekarang? Boleh tapi cikgu slow sikit boleh? Boleh. Okay. So jawapan ni A ke C nombor 2? A ke C? Jawapan dia? C. C, cacik. Ada sama dengan. Sebab apa? Kalau boleh, kalau macam ni, graf ni, dia terus loreh kat sini kan? Nampak ni? Dia termasuk tu. Dia termasuk. Melainkan, dia bagi macam ni. Awal dia bagi macam ni, dia suruh awak cari root. Ha. Sekarang ni, dia bagi root. Dia suruh awak buat equation. Ni. Dia pasal terbalik. Macam before ni bagi equation. Awak guna calculator buat EQN mod ABC. Dapatlah X. Sekarang ni terbalik. Ha. Soalan kat mana ni? Mem Farid. Dekat ini soalan exam hari tu ni. Okay. Kita bagi soalan 3. Kita pergi soalan 3. Allah ni apa ni? Aduh. Okay, tak apa, sabar.